Duk pening nak kira cara masak jamuan hari raya. Hah, ni dia. Ayam masak biryani dan nasi minyak. Menu sedap. Jom Cik Na share cara nak buat lagu mana. Malam Cik Na dah share cara nak masak menu ayam masak biryani. So, untuk yang miss semalam tu, tengok balik video. Dan untuk hari ini, Cik Na nak share cara nak masak nasi minyak. Jom kita layan. Bahagian 2, nasi minyak. Jom kita tengok. Nak masak nasi minyak ni, Cik Na guna beras basmati. Cik Na dah basuh elok, rendam setengah jam gitu. Guna cawan tu, Cik Na guna cawan ni lah untuk semua sukatan. Susu cair 2 cawan. Ayam bertapih nak masak nasi tu, 3 cawan. Nak tomeh tu, margarin. Ni minyak sapi. Nak tomeh nasi tu, 4 sekawan. Daun bih, daun pandan 2 lai. Lada hitam, biji. Serai 2 batang. Dengan bawang besar sebiji. Yang ni pula buah keras, bawang putih, halia dan 2 biji bawang besar. Semua ni nak kira blend. Yang ni pula buah kismis, setengah cawan. Untuk perasa gula, garam. Untuk perasa tu juga, ayam ros dengan sangkuit. Yang ni pula bawang goreng dalam previous video. Bawang pudina, daun ketumbar dalam previous video juga. Lepas tu, ni biji janggui. Cik Na share dalam previous video juga. Dah tengok dah bahan-bahan tadi tu? Jom kita bawa pi potong pula. Ini pula bahan nak blend. Nak blend je. Apa potong pi lah kot mana pun halia, bawang putih, buah keras. Potong. Lepas tu, yang ni bawang besar. Potong pi lah kot mana pun. Apa nak blend je pun. Siap. Ini pula untuk tomeh. Bawang sebiji tu, potong dadu pi je pun. Siap. Jom kita blend. Bahan yang Cik Na potong tadi tu lah. Tabuh dalam jak tu. Tabuh ayak sikit. Blend pi. Kera hancur. Dah habis dah semua. Potong. Jom kita start masak pula. Jom masak nasi. Mula kita panaskan periuk. Masukkan margarin. 2 cangkir besar tu. Tabuh pula 2 cangkir besar minyak sapi. Bila dah cair tu, Cik Na tomeh lah. Serai dengan daun pandan tu. Kacau-kacau pi. Baru Cik Na bubuh. Daun bih dengan 4 sekawan. Cara bagi wangi pi. Baru Cik Na bubuh. Tu kan. Lada hitam dan bawang tadi tu. Lada hitam tu optional lah. Garing elok pi. Baru Cik Na bubuh. Kita blend tadi tu. Tuang pi buh dalam tu sekali. Masak kacau pi sampai jadi macam ni. Baru Cik Na bubuh. Ayam yang sukat tadi tu dan susu. Bagi batu Cik Na buah garam dan apa gula. Garam tu bagi masin sikit nah ayam tu nah. Ayam dalam tu kacau pi. Dah mendidih elok. Lepas tu baru terbubuh. Beras kita yang Cik Na tus dah. Rendam tadi tu. Dan pada tu bila dah kering macam tu baru Cik Na bubuh ayak ros. Wangi ayak ros ni. Baru nasi kita tu elok kacau pi. Baru Cik Na bubuh apa nama sangkuit ni. Sedap ni wanginya nasi minyak kita. Sedap sekali duduk situ. Kacau slow-slow nak api masa ni kena slow. Takut nasi kita tu patah pi tak cantik. Lepas tu baru Cik Na bubuh 1 cangkir besar apa namanya sapi dengan yang ni buah kismis tadi tu. Kacau pi juga duduk dalam tu. Yang ni penamat dah jugalah ni. Kita bubuh daun pudina dengan ketumbar. Bawang goreng. Bubuh dalam tu juga serta dengan biji janggui. Now kita tutup rapat apa nasi kita, periuk kita tu. Tak mau bagi wap keluar. Biar duduk tentu dalam 30 minit. Pada tu now masak pi dah. Kita angkatlah lesung batu kita ni. Buka api. Tu dia. Apa nak dikata. Siap dah nasi minyak kita ni. Jom kita tengok dia lagu mana. Nampak tu? Mula tu dia tu ke. Tu dia tak nampak sedap ke tu. Nasi minyak Cik Na. Kali belah ni pula. Tu. Apa nak dikata. Berwangi sedap yang amat. Now Cik Na bulan bekas ni. Tabuk lah bawang goreng. Lepas dia tu. Buah kismis. Nak makan sedap ni. Nasi minyak. Yang ni pula. Biji janggui hak goreng tadi tu. Amboi apa nak dikata. Sedap sungguh. Decorate lah sikit dengan. Dua ketumbang apa tu. Nak cantik bubuh apa nama. Buah ceri. Tu dia. Sedapnya nasi minyak Cik Na. Untuk complete set, nantikan esok waktu yang sama.